Allah Subhanahu wa taala sayangkan orang-orang yang tidak berputus asa. Orang yang tidak berputus asa dengan dirinya sendiri, dan tentunya orang yang tidak berputus asa dengan rahmat, keampunan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Sesungguhnya Allah sayang kepada orang yang berulang-ulang kali kembali kepadanya. At-tawwabin daripada akar kata taba bermaksud kembali, dan bukan sekali ia kembali dan kemudian tidak lagi melakukan kesilapan, tetapi orang yang berulang-ulang kali melakukan kesilapan, kegelinciran, dan dia itu berulang-ulang kali kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang seperti ini Allah sayang kepadanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari, sahabat-sahabat, teman-teman yang saya kasih sekalian, alhamdulillah, kita ucapkan daripada lubuk hati kita yang paling dalam segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah merezekikan kita Ramadan pada tahun ini. Kita dapat mendengar azan maghrib berkumandang, masuknya kita ke dalam bulan Ramadan. Allah berikan kita rezeki menghirup udara Ramadan, dan seterusnya pagi ini kita melihat terbitnya matahari dalam bulan Ramadan. Sungguh tidak ada perkataan atau ukuran yang boleh memberikan erti sebenar nilai sebuah Ramadan. Sehingga Nabi SAW pernah dalam satu hadis yang sahih Nabi sebut beza antara dua orang, yang mana salah seorang ini dapat satu Ramadan lebih daripada seorang lagi. Nabi SAW kata, falamma bainahuma ab'adu mimma bainas sama'i wal ard. Nilainya, jauhnya lebih jauh daripada apa yang ada di antara langit dan bumi. Allahu Akbar. Kita ucapkan alhamdulillah Allah berikan kita kesempatan ini. Namun mungkin ramai dalam kalangan kita yang ada perasaan bercampur baur, mixed feelings. Ada yang rasa teruja tapi resah, tak yakin dengan diri boleh capai tahap-tahap tertentu. Ada yang masuk dalam keadaan perasaannya hampa, kecewa dengan diri sendiri. Mungkin dia terkenang dah berapa banyak kali masuk Ramadan, Allah berikan kesempatan Ramadan. Mungkin dah 10, 15, 20 kali dah masuk Ramadan, tapi masih bergelut dengan dosa, dengan maksiat, dengan masalah yang sama. Rasa macam kita masih berada di titik mula 10 tahun dulu. Tabiat-tabiat buruk, ketagihan-ketagihan yang cukup susah nak ditinggalkan. Kita mungkin pernah berazam dan berjanji dengan Tuhan, aku akan tinggalkan perbuatan ini, aku akan tinggalkan tabiat ini buat selamanya, once and for all. Tapi kita dapati hari ini kita masih lagi bergelut, stuck dengan masalah yang sama. Dan ini diburukkan lagi dengan apabila kita setiap kali mendengar bisikan iblis, syaitan. Syaitan ni menjauhkan manusia daripada Tuhan. Dan iblis ni ablasa daripada akar kata putus asa. Dan memang iblis, syaitan ini, job description dan KPI dia adalah untuk membuatkan manusia putus asa. Jadi dia sebut kepada kita berulang-ulang kali, boleh percaya ke engkau ni? Dah berapa kali engkau janji dan engkau mungkir? Dah berapa kali engkau berazam dan gagal? Give up je lah, berputus asa je lah. Sehingga apabila kita sering mendengar bisikan itu, kita mula percaya ia adalah suara hati kita sendiri dan kita berputus asa dengan diri kita. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Quran, Allah sayangkan orang yang tidak berputus asa, yang berulang-ulang kali dia struggle, dia bergelut dengan masalah-masalah dia, tapi dia tidak berfikir sudahlah, tak ada apa lagi yang aku boleh lakukan, tetapi dia kembali kepada Allah, dia kembali kepada Allah berulang-ulang kali. Dan
bertambah beban ni kadang-kadang bila kita memang sudah sedia berada dalam keadaan hidup yang susah. Kita dah mula fikir, dah nak buat macam mana hidup aku susah, aku tak ada potensi, aku tak ada kelebihan, luxury, kemewahan untuk boleh hidup lifestyle orang baik-baik tu. Life is so difficult. Dan kita mula rasa dunia ni, hidup ni memang miserable lah, kucah kacir, serabut macam ni. Nah, memang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita hidup di dunia untuk melalui kesusahan demi kesusahan. Dan di dalam proses kita melalui kesusahan demi kesusahan, Allah Subhanahu Wa Taala expect, mengharapkan kita balik kepada Dia berulang-ulang kali dalam menjalani kesusahan-kesusahan itu. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Balad. Allah kata, laqad khalaqnal insana fi kabad. Sesungguhnya kami telah jadikan manusia akan sentiasa dalam keadaan menghadapi kesulitan dan kesukaran, baik fizikal maupun spiritual, jasmani, rohani, zahir, batin. Kita daripada satu cycle ke cycle yang seterusnya, kita menjalani proses melangkaui masalah dan kesusahan. Dan tentunya dalam kesempatan kita masuk Ramadan, kita nak bawa juga semua masalah-masalah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam-macam masalah kan. Ada yang tak boleh move on, berpisah atau kehilangan orang tersayang. Kita derita dalam memori dan kerinduan. Rasa hilang kekuatan nak teruskan hidup. Ada yang kehilangan ibu, ada yang kehilangan ayah, adik-beradik. Ada yang bahkan perit kehilangan anak kecil. Berapa kali dah kita baca berita lewat ini. Ada bayi-bayi yang tertinggal di dalam kereta, meninggal dunia, sesak nafas, kepanasan. Ya Allah, peritnya perasaan ibu dan ayah yang diuji dengan insiden yang macam tu. Dan ada juga yang kita lihat orang baik, cuba nak improve diri dia, tapi tak dapat keluar lagi daripada masalah. Bertahun-tahun dia mencari pasangan, berkenalan tak jadi, tak jumpa orang yang sesuai. Ada yang dah kahwin, Alhamdulillah, tapi dia pula diuji kemudian, sebahagiannya, segelintirnya, dengan pasangan yang mungkin tak sekufu, toksik, yang menyakitkan. Ada yang bersungguh-sungguh nak dapatkan zuriat, belum direzekikan. Ada yang Allah SWT rezekikan anak-anak yang ramai, tapi bergelut dengan perangai dan tabiat anak-anaknya pula. Macam itulah masalah bisnes, masalah kerja, kesihatan, duit, masalah demi masalah. Sampai kadang-kadang kita rasa benak fikiran kita dan jiwa kita sesak memikirkan semua masalah ini, dan dalam itu ada pula kita melakukan hal-hal yang maksiat kepada Allah SWT. Dosa demi dosa dilakukan, ketagihan-ketagihan yang tak berjaya ditinggalkan. Dan asas hubungan kita dengan Tuhan ni, kalau kita lihat salat kita pun, Allah, Nabi SAW kata doa, iaitulah kita memohon kepada Allah SWT, mohon bantuan menjalani kesusahan ini, melepasi kesusahan-kesusahan tertentu, mohon diberikan petunjuk, mohon itu, mohon ini. Dan ada satu permohonan yang menjadi ibu kepada segala permohonan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sangat sayang kepada orang yang melakukan permohonan ini. Dan permohonan ini juga adalah permohonan yang menyelesaikan bukan hanya masalah dosa maksiat tadi, dia juga membantu menyelesaikan semua hambatan, kesusahan, derita dalam kehidupan. Iaitulah memohon maaf dan ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Balik, taubah, tabah, at-tawwabin, balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kiralah dosa sebanyak mana pun, setinggi sampai ke puncak langit pun, Allah kata, aku tidak peduli kalau hamba aku balik kepada aku akan sayang kepada dia. Allah tidak mahu mana-mana orang, mana-mana hambanya berputus asa. Dan bila kita tidak berputus asa, Allah sayang. Bukan hanya itu,
kalau kita lihat dalam kisah Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh ni salah satu kisah dalam Quran yang cukup menggugah emosi sebenarnya. Dia memanggil kaumnya ini, kaum yang azlama, atgha, paling teruk, paling zalim, kerana Nabi Nuh bekerja 950 tahun. Itu bukan umur Nabi Nuh alaihissalam. Tempoh Nabi Nuh bekerja, berdakwah, mengajak manusia, umatnya itu untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala 950 tahun. Da'utu qaumi lailan wa nahara. Aku panggil mereka malam dan siang. Disebutkan malam dulu kerana susahnya dia bersengkang mata. Kalau hari ini kita mungkin akan sebut workaholic, bekerja sungguh-sungguh sepenuh masa nak menyelamatkan umat yang teruk ini daripada ancaman dan siksaan Allah. Dan bila mereka ini ingkar, mereka bukan hanya mensyirikkan Allah, mereka lawan Nabi mereka, bukan sekali, bukan setahun, bertahun-tahun, berdekad-dekad, berkurun-kurun, generasi demi generasi mereka lawan. Dan bayangkan, kaum yang teruk macam ni pun, ketika Nabi Nuh alaihissalam menyampaikan mesej Tuhan yang sayang kepada orang yang kembali kepadanya, Allah rakamkan dalam surah Nuh, surah yang ke-71, ayat nombor 10 sampai 12. Kalau kita lihat, Nabi Nuh alaihissalam kata, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Aku berkata kepada mereka ni yang syirik, yang lawan Allah, sembah berhala, yang lalai dan leka dengan semua limpahan rezeki yang Allah bagi, kemudian ingkar kepada Allah. Nabi Nuh kata apa? Pohon ampun kepada Tuhan kamu. Sesungguhnya Dia Maha Pengampun. Bukan hanya Allah sayang dan mengampunkan orang yang balik kepada Dia, bahkan yursilis samaa alaikum midrara. Sekiranya kamu balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Dia akan menurunkan daripada langit rezeki mencurah-curah, midrara. Masalah-masalah kita, kegelisahan, anxiety, resahnya di kita memikirkan masa depan, memikirkan masalah yang telah lalu, kesedihan yang kita ada, Allah bukakan pintu langit, turunkan ketenangan. Allah lapangkan dada yang sempit. Allah jelaskan jalan ke hadapan yang nampak kabur. Itu daripada khasiat dan kelebihan orang yang balik kepada Allah SWT. Dan bukan hanya itu, wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Allah akan lapangkan, luaskan, madda, luaskan harta, kekayaan yang bermanfaat, yang mendekatkan kita kepada Allah, yang berguna untuk dunia dan akhirat. Allah berikan, Allah banyakkan harta kita. Wa banin, anak-anak, zuriat keturunan yang saleh, yang mentaati, yang melakukan kebaikan. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Dan bukan hanya itu, Allah bahkan menggandakan, berikan lebih banyak kebun-kebun tanaman, sumber-sumber pendapatan kepada kamu, kerehatan, kemewahan, serta menggandakan bagi kamu sungai-sungai, sumber-sumber kehidupan di dalamnya. Dan mesej ini disampaikan kepada kaum yang paling teruk, dan Allah menawarkan kepada mereka kasih sayang hanya dengan mereka balik kepada Allah SWT. Nabi Hud juga pernah menyebutkan hal yang sama kepada kaum dia. Nabi Hud ni Nabi yang datang selepas Nabi Nuh alaihissalam. Dalam surah Hud, surah nombor 11 ayat nombor 52, Allah merakamkan Nabi Hud juga menyebut, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, wahai kaumku, mohon ampun kepada Allah, thumma tubu ilaih, balik kepada Dia, balik kepada Dia. Yursilis samaa alaikum midrara, Allah akan bukakan pintu langit, mencurah-curah, menurunkan rezeki. Dan di dalam ucapan dan janji yang disebutkan oleh Nabi Hud ni, ada ungkapan yang menambah daripada apa yang disebutkan tadi. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah akan tambahkan kekuatan ke atas kekuatan yang kamu telah ada pun. Kita kata kadang kita struggle, ya Allah berikan aku kekuatan, aku nak hadap ujian-ujian ini, hutang yang menggunung, bisnes yang tak menjadi, aku ada kelebihan ni, aku ada kelebihan tu, Allah bantu aku, berikan kekuatan.
kita tabah, kita pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan tambahkan kekuatan-kekuatan itu. Kalau kaum yang syirik seperti ini pun Allah bukakan pintu kasih sayang, dan kalau mereka balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah berikan bukan hanya maaf tapi kasih sayang, rezeki mencurah-curah, penyelesaian kepada segala masalah, ketenangan kepada jiwa-jiwa yang resah, sedih, takut. Tentulah kita ni alhamdulillah yang tidak mensyirikkan Allah, tidak lawan Nabi. Kita bergelut dengan kelemahan diri kita dan kita berusaha, tidak mahu berputus asa mendekatkan diri kepada Allah. Tentulah lagi melimpah ruahnya kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala, dan dengan kita bertaubat, dengan kita tidak berputus asa tadi, Allah tambahkan kekuatan, Allah tambahkan rezeki, harta, kemewahan, Allah berikan anak-anak, dan semua itu bermanfaat buat dunia dan akhirat. Jadi salah satu perkara yang paling mustahak khususnya dalam Ramadan adalah apa yang diaminkan oleh Nabi Muhammad SAW dalam doa Jibril. Doa Jibril kata apa? Siapa yang masuk Ramadan tapi dia tidak mendapatkan keampunan, celakalah dia, rugilah dia. Dan kita nak fokus kat sini ialah nak bagi tahu siapa pun kita, teruk mana pun, sesusah apa pun perangai kita ni, Ramadan membuka kesempatan untuk balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan merebut kasih sayang dan mendapat semua kelebihan-kelebihan yang kita sebut tadi. Dan ada dua amalan yang kita boleh tingkatkan dalam bulan Ramadan. Yang pertama, kita beristighfar ketika sahur. Kerana dalam Al-Quran Allah menceritakan orang yang dipuji dan dikasihi ini, wabil asharihum yastaghfirun. Mereka ini pada waktu akhir malam, iaitu sebelum azan subuh, azan fajar, kita makan sahur kan? Kita makan sahur, waktu itu banyakkan istighfar, balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yastaghfirun itu mereka lakukannya berterusan, selalu, lazimkan. Jadi jadikan tabiat kita bulan Ramadan ni, kita insya-Allah semua bangun sebelum azan subuh untuk makan sahur dan sebagainya, kita lazimkan membaca istighfar. Dan yang kedua, kita masukkan dalam tabiat kita bermula Ramadan dan kita bawa seterusnya melangkaui Ramadan untuk membaca Sayyidul Istighfar, penghulu segala istighfar, setiap hari, sekali pada waktu pagi dan sekali pada waktu petang. Dan kalau kita lihat Nabi SAW janjikan, siapa yang baca pada waktu pagi, kemudian kalau dia mati, syurga dijamin baginya. Siapa yang baca pada waktu petang dan kemudian dia mati, syurga dijamin baginya. Dan kalau kita lihat doa Sayyidul Istighfar, dia merangkul semua makna yang kita sebutkan tadi. Kisah Nabi Nuhnya, masalah-masalah yang kita ada, nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Nanti saudara-saudari boleh search, ataupun tim Hijrah Aid akan letakkan doa ini dalam posting. Tapi kita bacakan secara ringkas. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Ya Allah, engkaulah Tuhan aku, tidak ada Tuhan melainkan engkau. Kita membersihkan jiwa kita daripada kesyirikan. Khalaqtani wa ana abduk. Engkau menciptakan aku hamba kepadamu. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'. Dan aku di atas janji sumpah setia kepadamu semampu dayaku. Di sini kita mengakui lemahnya kita. Kita cuba berusaha nak jadi lebih baik, dan kita akan terus berusaha, tidak akan berputus asa. Tapi kita kemudian memohon ampun dan mohon melindung. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Aku mohon lindung daripada keburukan apa yang telah aku kerjakan. Banyak perbuatan-perbuatan kita yang dosa itu, dia bukan hanya mengingkari perintah Allah, dia juga memburukkan keadaan diri kita, menambahkan masalah dalam hidup kita, menyusahkan hidup kita. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Aku mengaku, mengiktiraf nikmat-nikmatmu kepadaku, ya Allah. Kau bagi aku sangat banyak kelebihan-kelebihan, tapi aku malah melakukan dosa dan maksiat dengannya. Wa abu'u laka bi dhanbi faghfirli. Aku mengaku, aku sedar dosa-dosa yang aku lakukan, ampunilah aku. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Sesungguhnya tidak ada yang mengampunkan dosa-dosa melainkan engkau. Jadi ingat, untuk menjadi dalam kalangan orang yang Allah sayang, kita tidak boleh berputus asa. Allah sayangkan orang yang terus berusaha, orang yang setiap kali dia jatuh, dia bangun semula. Dia lawan bisikan-bisikan syaitan yang suruh dia give up.
Setiap kali tergelincir buat dosa, walaupun 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, ulang benda yang sama, balik semula kepada Allah. Jangan putus asa. In fact, Allah lorongkan kita kepada perkara-perkara yang mengingatkan kita kepada kekuasaannya, bantuannya, keampunannya. Kita mungkin terdengar, kita mungkin terbaca, dan kemudian Allah timbulkan dalam hati perasaan kita keinginan untuk kembali kepadanya. Itu sudah tanda bahawa Allah sayangkan kita. Kembalilah kepadanya, kembalilah kepada Allah, sama-sama kita raih kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.